Ayah, keluar sekarang juga. Mulai hari ini, ayah bukan lagi tetamu atau pemilik di sini. Rasman, apa maksud kamu nih? Restoran nih ayah bina dengan darah dan peluh selama 30 tahun. Kalau ayah tak kemas barang dalam masa seminggu, saya akan panggil polis. Oh ya, rumah kita pun dah atas nama saya, jadi ayah tak boleh masuk ke sana juga. Ketika itu, menantu saya, Salina, keluar dari dalam dan berkata dengan dingin, "Sudahlah, ayah. Anak-anak kami pun takut tengok ayah macam nih. Kalau ayah terus buat kecoh, saya akan failkan perintah larangan. Nanti ayah langsung tak boleh jumpa cucu-cucu ayah lagi. Tolonglah pergi dengan senyap." Sudah 6 bulan saya menjadi gelandangan di Pudus Sentral. Hari ini, seperti biasa, saya duduk di atas lantai konkrit yang sejuk, memerhatikan orang ramai lalu lalang. Dulu saya seorang chef terkemuka yang pernah memenangi pelbagai anugerah, kini saya hanyalah seorang gelandangan yang comot. Setiap malam, saya menyelongkar tong sampah di restoran makanan segera berdekatan untuk mencari sisa makanan. Pada malam yang baik, saya dapat tidur berbalutkan kotak cardboard, tetapi di dalam hati saya, api dendam membara dengan marak. Anak dan menantu aku yang sedang ketawa gembira di dalam restoran yang hangat itu. Aku pastikan kamu berdua akan merasai penderitaan yang sama. Pernahkah Anda dengar pepatah bagai roda pedati? Tiada siapa yang dapat meramalkan bagaimana kehidupan akan berubah. Kisah hari ini adalah tentang seorang ayah yang jatuh dari surga ke neraka dalam sekelip mata, tetapi tidak pernah berputus asa dan bangkit semula dengan penuh kejutan. Jika Anda menonton video ini hingga akhir, Anda akan menyadari apa itu peluang kedua yang diberikan oleh kehidupan kepada kita. Jika Anda teruja dengan kisah hari ini, dan jika Anda juga ingin menjadi watak utama dalam sebuah plot twist yang menakjubkan, sila langgan, suka, dan aktifkan lonceng notifikasi sebelum kita bermula. Semuanya percuma. Nama saya Rahman bin Abdullah. Tahun ini berumur 69 tahun. Sejak muda, saya hanya menumpukan hidup saya pada seni masakan. Saya membina restoran saya dengan mementingkan falsafah makanan dan kebajikan pekerja. Para pekerja menghormati saya, dan pelanggan menyukai masakan saya. Hidup saya sempurna. Sekurang-kurangnya, sehinggalah anak lelaki saya, Rasman, mula terlibat secara serius dalam perniagaan keluarga. "Ayah, restoran ikan nanti saya yang akan warisi, tapi cara pengurusan macam nih, keuntungan kita terlalu sikit. Zaman dah berubah, ayah. Sekarang nih, duit yang utama." Itulah kata-kata yang saya dengar daripadanya setiap hari. Pada mulanya, saya hanya menganggapnya sebagai luahan seorang anak muda yang bersemangat. Saya percaya, lama-kelamaan dia akan memahami pendirian saya. Namun, Rasman semakin dikuasai oleh ketamakan. Bahan-bahan mahal digantikan dengan yang lebih murah, kebajikan pekerja dikurangkan, dan dia coba meningkatkan kadar pusingan meja dengan tergesa-gesa. "Ayah, tolong tanda tangan surat nih sekejap." Katanya kena tukar nama sementara untuk selesaikan isu cukai. Entah karena mata saya yang kabur pada hari itu, atau karena saya terlalu mempercayai anak kandung saya menurunkan tanda tangan di atas dokumen itu. Itulah kesilapan terbesar dalam hidup saya. Dokumen itu bukan sahaja memindahkan hak pengurusan restoran, tetapi juga seluruh harta saya kepada anak saya. Seminggu kemudian, Rasman datang berjumpa saya bersama seorang peguam. "Ayah, cukuplah. Restoran ini sekarang milik saya. Secara undang-undang, zaman ayah sudah berakhir." Pada mulanya, saya pikir ini hanyalah gurauan. Saya tidak percaya anak saya, anak yang saya besarkan sepanjang hayat saya, sanggup berbuat begini. Tetapi realitinya amat kejam. Peguam itu menunjukkan surat perjanjian, dan di situ jelas tertera tanda tangan saya. "Ayah kena kosongkan tempat nih dalam masa seminggu. Dan selepas nih, jangan datang dekat restoran nih lagi. Nanti pelanggan rasa tak selesa." Itulah kata-kata terakhir anak saya. Malam itu, saya dihalau keluar dari restoran yang telah saya curahkan seluruh hidup dan jiwa saya. Menantu saya langsung tidak menjawab panggilan telepon saya, dan saya digambarkan sebagai orang berbahaya kepada cucu-cucu saya. Nama saya menjadi satu sumpahan dalam keluarga itu. Tanpa hala tuju, saya akhirnya berjalan ke Pudus Sentral. Pada malam pertama, saya duduk di satu sudut stesen bus itu, dan menangis tanpa henti. Saya tidak pernah terbayang bahwa tangan saya yang suatu ketika dahulu mengendalikan bahan-bahan masakan mewah, kini terpaksa menyelongkar sisa makanan dari tong sampah. Bagaimana aku nak teruskan hidup? Satu demi satu gelandangan lain mula berkumpul di sekeliling saya. Dari mata mereka,
saya melihat perasaan kehilangan yang sama seperti yang saya rasai. Orang-orang yang telah jatuh ke dasar kehidupan. Malam itu, sambil berbaring di lantai yang sejuk dan memandang bintang di langit, saya berikrar. Aku belum mati. Dan aku akan tunggu sampai ke akhirnya. Penderitaan yang aku terima, kamu berdua akan merasainya juga. Itulah permulaan dendam saya. Tetapi ketika itu, saya tidak mempunyai apa-apa. Sejak hari itu, saya menjadi sebahagian daripada komuniti Pudu Sentral. Pada waktu pagi, saya akan mengutip surat kabar lama yang dibuang orang untuk dibaca. Pada waktu siang, saya merayau-rayau mencari makanan. Pada waktu malam, saya membentangkan kotak cardboard dan tidur di atasnya. Orang tua tuh datang lagi. Kotor betul. Harap-harap ada orang halau dia cepat, bisik orang yang lalu lalang. Di mata mereka, saya hanyalah seorang gelandangan kotor, sampah masyarakat. Tetapi saya tidak punya masa untuk terluka dengan kata-kata itu. Kelangsungan hidup adalah keutamaan saya. Bulan berganti bulan, saya mulai menyesuaikan diri dengan kehidupan sebagai gelandangan. Namun, api di mata saya tidak pernah padam. Di dalam hati, satu bara api sentiasa menyala, dendam. Aku belum mati, dan aku akan tunggu sampai ke akhirnya. Setiap pagi, saya mengulangi kata-kata ini dalam hati. Kemudian, saya akan berjalan ke arah restoran anak saya. Dari jauh, pada jarak di mana tiada siapa yang akan mengenali saya memerhatikannya. Setiap hari, Rasman akan tiba dengan kereta mewahnya, dan Salina akan masuk dengan pakaian dan beg tangan berjenama. Penderitaan yang aku terima, kamu berdua akan merasainya juga. Tetapi, tiada apa yang boleh saya lakukan pada masa itu. Sebagai seorang gelandangan yang papa kedana, dendam apa yang mampu saya laksanakan? Saya hanya mampu bertahan dari hari ke hari, percaya bahwa masanya akan tiba. Kehidupan di Pudu Sentral sangat memeritkan. Musim tengkujuh adalah yang paling sukar untuk ditanggung. Dalam cuaca sejuk dan hujan lebat, berbalut dengan sekeping kotak cardboard tidak cukup untuk menahan kesejukan. Banyak malam saya rasa seperti akan mati kesejukan. Suatu hari, berhampiran restoran, saya secara tidak sengaja terdengar perbualan Rasman dan Salina dengan seorang pelanggan. Masakan ini menggunakan resipi ayah saya. Beliau seorang chef yang hebat. Tapi sekarang dia menghidap demensia dan tinggal di sebuah pusat jagaan orang tua. Saya tidak percaya apa yang saya dengar. Anak saya mereka cerita bahwa saya menghidap demensia dan berbohong kepada pelanggan. Pada saat itu, sesuatu melonjak dari dalam dada saya. Kemarahan dan kebencian membakar lebih marak. Betul tuh. Keadaan ayah mertua saya begitu amat menyedihkan bagi keluarga kami, tambah menantu saya, turut serta dalam penipuan itu. Mereka mahu memadamkan kewujudan saya sepenuhnya. Saya telah menjadi rahasia memalukan bagi mereka. Malam itu, dalam perjalanan pulang ke Pudu Sentral, saya bertekad dalam hati. Jika aku tidak dapat membalas dendam sekarang, aku tidak akan berputus asa sehingga hari itu tiba. Setiap pagi, saya memerhatikan restoran anak saya. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Musim berganti, tetapi keazaman saya tidak pernah goyah. Dan akhirnya, hari yang ditakdirkan tiba. Pada suatu petang yang hujan, maaf, bukankah ini Chef Rahman? Saya mengangkat kepala apabila mendengar seseorang memanggil nama saya. Seorang lelaki pertengahan umur berdiri di hadapan saya sambil memegang payung. Pada mulanya, saya menyangka dia polis atau pegawai majelis perbandaran yang mahu menghalau saya. Tetapi saya melihat kilauan terkejut dan hormat di matanya. Chef mungkin tak ingat saya lagi. Saya Daniel. Dulu masa umur 20-an, saya pernah bekerja di bawah chef selama 6 bulan. Karena cheflah saya memilih jalan sebagai seorang tukang masak. Barulah saya teringat. Daniel, seorang anak muda yang penuh semangat. Dia pernah menjadi pelatih di restoran saya. Saya teringat bagaimana saya telah membantunya, seorang anak muda yang mempunyai impian besar tetapi menghadapi masalah keuangan sehingga hampir berhenti belajar. Daniel, aku ingat kamu. Apa kabar kamu sekarang? Saya sekarang CEO sebuah syarikat makanan. Peluang yang chef berikan telah mengubah hidup saya. Tapi, kenapa chef ada di sini? Matanya mula bergenang air mata. Dia pasti telah melihat saya menyelongkar tong sampah tadi. Saya berasa malu. Chef hebat yang pernah mengajarnya kini telah menjadi seorang gelandangan. Panjang ceritanya, Daniel membawa saya ke sebuah kafe berdekatan. Pada mulanya, pelayan coba menghalau saya karena pakaian saya yang kotor, tetapi apabila Daniel, yang berpakaian suit mahal, mengeluarkan kad kreditnya,
Sikap pelayan itu terus berubah. Ensiknak pesana pasaha, kami sediakan. Pada saat itu, saya sekali lagi menyadari betapa kejamnya dunia ini. Orang yang sama dilayan 180 darjah berbeza hanya karena pakaian dan status. Saya menceritakan segalanya kepada Daniel. Pengkhianatan anak saya, restoran yang dirampas, dan kehidupan di Pudu Sentral. Dia menggenggam penumbuknya sambil mendengar cerita saya. Tak boleh jadi, Chef. Macam mana dia boleh buat macam tu pada ayah sendiri? Kami akan bantu Chef. Saya akan upah peguam terbaik. Tak perlu, Daniel. Biar aku tinggal di sini dulu. Daniel memandang saya dengan wajah terkejut. Apa maksud Chef? Kenapa nak terus hidup susah macam ni? Aku ada rancangan sendiri. Aku akan balas dendam pada mereka, tapi dengan caraku sendiri. Beberapa hari kemudian, Daniel datang semula ke Pudu Sentral untuk berjumpa saya. Kali ini, dia tidak memakai suit, sebaliknya pakaian biasa. Mungkin sebagai tanda hormat agar tidak menarik perhatian. Chef, ada sesuatu yang saya nak bincangkan. Sebenarnya, syarikat saya merancang untuk melancarkan franchise baharu. Konsepnya adalah untuk mempopularkan masakan Melayu mewah kepada orang ramai, dan kami perlukan resipi Chef. Resipi aku? Yah, Chef. Resipi istimewa Chef itu. Jika Chef sudi, saya mahu Chef menjadi rakan kongsi dalam proyek ini. Sudah tentu dengan bayaran yang setimpal. Saya terdiam seketika mendengar tawarannya yang serius itu. Tetapi, mata Daniel menunjukkan keikhlasan. Berapa banyak? Kami ingin menawarkan 20 juta sebagai bayaran pendahuluan. Saya hampir tidak percaya dengan apa yang saya dengar. Rm 20 juta. Jumlah itu lebih daripada cukup untuk mendapatkan kembali semua yang telah hilang. Kamu bergurau ke, Daniel? Sama sekali tidak, Chef. Masakan Chef bernilai sebanyak itu. Ini adalah uang yang selayaknya Chef terima. Pada ketika itu, kenangan lalu melintas di pikiran saya. Perjanjian yang saya tanda tangani karena ditipu oleh anak saya, dan saat di mana saya kehilangan segalanya dalam sekelip mata. Kali ini, aku tidak akan biarkan milikku dirampas lagi. Saya menggenggam penumbuk saya dengan erat. Aku perlu teliti kontrak itu dengan baik. Aku juga akan upah peguam, kata saya kepada Daniel. Daniel tersenyum. Sudah tentu, Chef. Upahlah peguam manapun yang Chef mahu. Syarikat akan tanggung kosnya. Seminggu kemudian, saya menandatangani kontrak di pejabat syarikat Daniel. Peguam saya yang telah meneliti kontrak itu dengan teliti memberi jaminan tiada sebarang masalah. Akhirnya, saya menerima Rm 20 juta. Tetapi saya masih tinggal sebagai gelandangan di Pudu Sentral. Chef, sekarang Chef patut tinggal di rumah yang selesa. Saya dah carikan apartemen. Tak perlu, Daniel. Aku selesa di sini. Biar aku tinggal begini untuk sementara waktu lagi. Daniel tidak faham. Tetapi saya mempunyai rancangan. Kini dengan 20 juta di tangan, saya bersedia untuk memulakan dendam saya yang sebenar. Di luaran, saya masih seorang gelandangan di Pudu Sentral. Tetapi di sebalik tabir, saya sedang merancang pembalasan dendam. Anakku, kau rampas restoran yang kubina selama 30 tahun dalam sekelip mata. Sekarang, giliran aku untuk melakukan perkara yang sama padamu. Dengan 20 juta di tangan, saya tetap tinggal di Pudu Sentral. Pagi-pagi, saya berpura-pura menyelongkar tong sampah. Siang hari, saya berlakon seperti meminta sedekah di sekitar stesen. Tetapi pada waktu malam, saya akan bertemu dengan Daniel di tempat yang sunyi untuk melaksanakan rancangan dendam saya langkah demi langkah. Langkah pertama, kita kena kenal pasti semua pembekal restoran anak aku. Daniel mengupah sebuah pasukan penyiasat profesional. Mereka menyediakan senarai lengkap setiap syarikat yang berurusan dengan restoran anak saya, daripada pembekal bahan mentah, pengimport wine, sehinggalah syarikat perkhidmatan pembersihan, semuanya dikenal pasti. Chef, laporan siasatan dah siap. Anak Chef berurusan dengan 5 pembekal utama bahan mentah. Nampaknya, syarikat ini adalah yang paling penting. Berdasarkan maklumat itu, saya memulakan langkah pertama. Saya menubuhkan sebuah syarikat cengkerang dan membeli syarikat pembekal itu. Tentu sekali, nama saya tidak tertera di mana-mana. Semua dokumen menunjukkan rakan Daniel sebagai pengarahnya. Apa rancangan Chef sekarang? Kita naikkan harga perlahan-lahan. Mula-mula 5%. Bulan depan, 10%. Bulan ketiga, 20%. Kami menaikkan harga bahan mentah secara berperingkat. Perubahan mendadak mungkin akan menimbulkan syak wasangka Rasman,
Jadi kami membuatnya kelihatan seperti turun naik pasaran biasa. Pada masa yang sama, saya membeli syarikat-syarikat pembekal utama yang lain satu persatu. Dalam masa 6 bulan, 4 daripada 5 pembekal utama restoran anak saya berada di bawah kawalan saya. Menurut cerita yang saya dengar daripada seorang bekas anak murid saya yang kini menjadi ketua chef di restoran itu, Rasman mula gelisah. Pelik betul, harga bahan mentah asik naik. Kalau macam nih, kos kita tak tertanggung lagi. Rasman coba mencari pembekal lain, tetapi syarikat yang boleh membekalkan bahan mentah berkualiti tinggi adalah Terhad. Akhirnya, dia terpaksa menerima harga yang lebih tinggi. Langkah kedua adalah lebih licik. Saya mengupah sekumpulan pengkritik makanan. Mereka melawat restoran anak saya setiap minggu, dan kemudian meninggalkan ulasan di media sosial dan laman web ulasan makanan terkenal. Rasa makanan dah tak macam dulu. Kualiti bahan mentah nampaknya sudah menurun. Harga naik, tapi size hidangan makin kecil. Langsung tak boleh dibandingkan dengan zaman Chef Rahman. Sejak pemilik muda ini ambil alih, kualiti perkhidmatan merosot dengan teruk. Ulasan-ulasan seperti ini mula tersebar di internet. Sudah tentu, saya tidak menyuruh mereka menulis penipuan. Apabila harga bahan mentah meningkat, Rasman akhirnya mula mengurangkan kualiti bahan, dan itu secara semula jadi menjejaskan rasa masakan. Apabila 9 bulan berlalu, restoran anak saya mula goyah dengan ketara. Pelanggan tetap mula hilang satu persatu, dan kadar tempahan juga menurun. Namun, ini hanyalah permulaan. Chef, boleh kita teruskan ke langkah ketiga? Tanya Daniel. Tidak, tunggu sekejap lagi, sampai dia betul-betul mula runtuh. Dan akhirnya, saat itu tiba. Pada suatu petang, Daniel menelepon saya dengan suara teruja. Chef, anak chef coba dapatkan pinjaman dari bank. Nampaknya operasi restoran semakin sukar dan dia perlukan dana. Inilah masanya. Saat yang saya tunggu-tunggu. Sekarang, mulakan langkah ketiga. Langkah ketiga adalah yang paling mematikan. Melalui Daniel, saya berjumpa dengan seorang agen hartanah. Saya membuat satu permintaan kepadanya. Saya nak beli bangunan yang menempatkan restoran anak saya. Agen itu kelihatan terkejut. Bangunan tuh agak mahal, Tuan. Sekitar Rm10 juta. Bagus, Belly. Sudah tentu, saya tidak mendedahkan identiti saya kepada pemilik bangunan. Semua urus niaga dilakukan melalui Syarikat Cengkerang, dan di atas kertas, Syarikat Daniel yang membeli bangunan itu untuk tujuan pelaburan. Selepas urus niaga selesai, saya, masih dalam penampilan gelandangan, berjalan melepasi restoran anak saya. Rasman melihat saya tetapi berpura-pura tidak kenal, dia malah menyuruh pengawal keselamatan menghalau saya. Halau orang tua tuh. Pelanggan tak salah. Kata-kata itu singgah di telinga saya. Saya tersenyum sinis sambil berlalu pergi. Sebagai pemilik bangunan, nasib anak saya kini berada di tangan saya. Sebulan kemudian, saya menghantar notis kenaikan sewa. Sewa bulanan akan dinaikkan 3 kali ganda. Jika bayaran tidak dibuat dalam tempoh 3 bulan, Anda dikehendaki mengosongkan premis. Rasman terkejut. Dengan notis kenaikan sewa yang datang secara tiba-tiba, dia segera meminta untuk bertemu dengan pemilik bangunan. Namun, pertemuan itu sentiasa ditangguhkan. Saya pikir belum tiba masanya untuk mendedahkan diri. Ini tak masuk akal. Tiba-tiba naik 3 kali ganda. Aku kena periksa balik perjanjian sewa. Rasman mengeluarkan perjanjian sewa. Dan di situ, dia menemui satu klausa yang ditulis dengan huruf kecil. Sekiranya berlaku pertukaran pemilik bangunan, syarat sewa baharu boleh dikenakan tanpa terikat dengan perjanjian sedia ada. Wajah Rasman menjadi pucat. Ia adalah klausa dalam perjanjian yang tidak dibacanya dengan teliti semasa tergesa-gesa mengambil alih restoran. Aku kena dapatkan nasihat peguam. Rasman mengupah peguam, tetapi peguam itu tidak dapat memberikan penyelesaian yang jelas. Rasman meminta pertemuan berkali-kali, tetapi saya terus menolak. Sebaliknya, melalui pengurus bangunan, saya hanya menyampaikan mesej, perniagaan adalah perniagaan. Restoran itu sudah pun mengalami penurunan keuntungan yang drastik akibat kenaikan kos bahan mentah. Ditambah pula dengan kenaikan sewa 3 kali ganda, dia tidak lagi mampu bertahan. Sebagai usaha terakhir, Rasman mengubah suai bahagian dalam restoran dan menukar menu. Dia menambah lebih banyak meja dan menggunakan bahan mentah yang lebih murah untuk mengurangkan kos. Mulai sekarang, kita bukan lagi restoran mewah, kita tukar konsep jadi kedai makan biasa. Kalau kita tingkatkan jumlah pelanggan, kita boleh bertahan. Namun, usahanya sia-sia.
Pelanggan tetap yang sedia ada kecewa dengan penurunan kualiti dan pergi. Konsep kedai makan biasa yang baru pula gagal menonjol dalam pasaran yang sangat kompetitif. Pada masa yang sama, saya beralih ke langkah keempat. Dengan bantuan Daniel, saya membuka sebuah restoran baru berhampiran restoran Rasman. Namanya Dapur Asli Rahman. Restoran yang membawa nama saya. Saya tidak memasak di sana. Saya hanya menyediakan resipi. Dapur Asli Rahman menjadi populer dalam sekelip mata. Ramai pelanggan berpusu-pusu datang, mengatakan disinilah mereka dapat merasai keenakan sebenar masakan Chef Rahman. Dan saya sengaja menetapkan harga sedikit lebih rendah daripada restoran anak saya. Kualiti lebih baik, harga lebih murah, pilihannya jelas. Restoran anak saya kehilangan lebih ramai pelanggan. Apabila 2 bulan berlalu, dia akhirnya mula memotong gaji pekerja. Maaf, buat Masani syarikat hanya mampu bayar 70% daripada gaji kamu. Bila keadaan dah pulih, saya akan bayar seperti biasa. Tetapi keadaan tidak bertambah baik. Malah, ia menjadi lebih teruk. Beberapa orang pekerja berhenti, dan semangat mereka yang tinggal jatuh merudum. Kualiti perkhidmatan semakin merosot, yang seterusnya menyebabkan lebih ramai pelanggan lari. Apabila 3 bulan berlalu, Rasman gagal membayar sewa. Dan pada hari itulah, saya akhirnya memutuskan untuk bertemu dengannya sebagai pemilik bangunan. Rasman menunggu dengan cemas di pintu masuk bangunan. Apabila seseorang menghampirinya, dia mengangkat kepala. Wajahnya serta-merta menjadi pucat apabila melihat orang yang berdiri di hadapannya. Ayah. Saya hanya memandangnya tanpa berkata apa-apa. Di tangan saya, tergenggam geran hak milik bangunan itu. Apa? Apa semua nih? Suara Rasman bergetar. Cara kamu halau aku dulu, begitulah cara aku akan halau kamu sekarang, kata saya dengan dingin. Ketakutan jelas terpancar di mata Rasman. Barulah dia sadar bahwa semua yang berlaku adalah rancangan saya. Macam mana ayah? Sama seperti apa yang kau buat pada aku cuma balas balik. Kau rampas restoran aku, dan aku rampas balik restoran aku. Kau kampak aku ke jalanan, dan sekarang aku akan kampak kau ke jalanan. Rasman melutut. Tolong, ayah. Beri saya satu lagi peluang. Saya dan keluarga saya tak ada tempat nak tinggal. Sekejap hati saya goyah. Saya nampak penyesalan yang ikhlas di wajahnya. Tetapi saya segera teringat akan malam-malam yang sejuk di Pudu Sentral. Saat-saat di mana dia membuang saya seperti sampah, malah melabelkan saya sebagai orang berbahaya kepada cucu-cucu saya. Masa aku tidur di jalanan, kau tak pernah tolong aku, padahal kaulah puncak aku berakhir di situ. Saya berpaling dan pergi. Sejak hari itu, Rasman dan Salina mula mengemas barang-barang dari restoran. Kebanyakan pekerja sudah pun berhenti. Yang tinggal hanyalah kerja-kerja untuk melupuskan sisa bahan mentah dan wain. Saya memerhatikan mereka dari jauh, masih dalam penampilan seorang gelandangan. Ayah dah hancurkan kita. Macam mana dia boleh buat macam nih? Rintihan Rasman sampai ke telinga saya. Menantunya pula menangis sambil mengangkut barang. Kereta mewah mereka sudah dijual, dan nampaknya beg tangan serta jam tangan berjenama juga telah dilupuskan. Tiada lagi jejak kemewahan mereka dahulu. Seminggu kemudian, restoran itu kosong sepenuhnya. Ruang yang saya bina selama 30 tahun, dirampas oleh anak saya, dan kemudian dihancurkannya dalam masa 2 tahun, kini terbiar kosong. Saya menelepon Daniel. Apa rancangan chef sekarang? Aku akan buka semula restoran aku di situ. Tapi aku akan tetap berada di Pudu Sentral. Kenapa, chef? Sekarang chef dah boleh hidup senang. Belum berakhir lagi, masih ada langkah terakhir. Langkah terakhir adalah yang paling kejam. Saya memerhatikan Rasman dan Salina berpindah ke sebuah bilik sewa kos rendah yang sempit. Mereka yang pernah berhias dengan barangan mewah dan menguruskan restoran mewah, kini tinggal di dalam sebuah bilik seluas 3 meter persegi. Encik Rasman, lepas ni nak kerja apa? Tanya pemilik rumah sewa itu. Dia adalah salah seorang bekas pekerja bawahan saya yang setia. Sebulan kemudian, saya melancarkan satu lagi gerakan. Melalui Daniel, saya membeli bangunan kedai serbaneka tempat Rasman bekerja. Dan pada hari itu juga, notis pemberhentian kerja diberikan kepada Rasman. Maaf, pemilik kedai dah bertukar, jadi semua pekerja akan diberhentikan. Seterusnya, kedai makan tempat Salina bekerja juga saya beli dengan cara yang sama. Dan dia juga diberhentikan dengan cara yang sama. Pasangan suami istri itu kehilangan pekerjaan dan jatuh dalam keputusasaan yang mutlak. Mereka merayau di seluruh Kuala Lumpur mencari kerja,
tetapi tiada siapa yang mahu mengambil mereka. Itu sudah dijangka, karena melalui Daniel, saya telah memberi tekanan kepada semua rangkaian kedai makan dan kedai serbaneka utama. Abang, macam mana nih? Yuran sekolah anak-anak pun kita tak mampu bayar. Tangisan menantu saya menembusi dinding bilik sewa dan sampai ke telinga saya. Saya tinggal di bilik sebelah mereka. Tentu sekali, mereka tidak mengenali saya. Saya mengekalkan penampilan seorang gelandangan dengan sempurna. 2 bulan kemudian, pasangan itu akhirnya tidak mampu membayar sewa bilik. Mereka mengemas barang dan keluar. Dan akhirnya, saat yang saya nantikan tiba, mereka menuju ke Pudu Sentral. Kita tinggal di sini sekejap sambil kumpul duit. Tak ada cara lain, kata Rasman dengan suara bergetar. Menantunya mengangguk sambil menahan tangis. Cucu-cucu saya memandang lantai sejuk Pudu Sentral dengan wajah ketakutan. Pada saat itu, saya muncul di hadapan mereka. Masih dalam penampilan seorang gelandangan. Sekarang kamu paham, kan? Perasaan putus asa yang aku rasa dulu. Rasman dan Salina memandang saya dengan riak terkejut. Ayah, aku masih menjadi gelandangan di Pudu Sentral. Walaupun aku sudah menjadi pemilik bangunan bernilai jutaan ringgit, walaupun aku sudah kembali sebagai seorang chef terkemuka. Kamu tahu kenapa? Mereka menundukkan kepala tanpa kata. Inilah pembalasan dendam yang paling sempurna. Membuat kamu merasai sendiri penderitaan yang aku lalui, dan aku sendiri yang menyaksikannya. Air mata mengalir di pipi Rasman, dia melutut dan tersungkur di hadapan saya. Ayah, tolong maafkan saya salah. Saya buta karena uang dan melupakan tanggung jawab sebagai seorang anak. Saya tahu sudah terlambat untuk menyesal, tapi sekurang-kurangnya fikirkanlah tentang anak-anak. Saya memandangnya dengan dingin. Menyesal? Perasaan yang kau rasa sekarang ini bukan penyesalan. Itu cuma ketakutan karena terpaksa menjadi gelandangan di Pudu Sentral. Penyesalan yang sebenar sepatutnya kau rasai pada saat kau mengkhianati aku. Menantu saya juga merayu sambil menangis. Ayah, kami betul-betul salah. Tapi apa salah anak-anak kami? Tolonglah pikirkan tentang cucu-cucu ayah. Anak-anak itu berpelukan ketakutan. Mata mereka penuh dengan kekeliruan dan ketakutan. Lantai sejuk Pudu Sentral, malam yang tidak menentu, inilah realiti yang akan mereka hadapi. Ya, anak-anak tak bersalah. Tapi, jelaskan pada mereka situasi ini. Kenapa atuk mereka menjadi gelandangan di Pudu Sentral? Kenapa kamu berdua kehilangan segalanya? Rasman tidak mampu mengangkat mukanya. Menantunya terus teresak-esak. Ayah, betul ke ayah tak boleh maafkan kami? Saya berpikir sejenak. Kemudian, perlahan-lahan saya menyambung kata. Maaf? Tidak, aku tak akan maafkan kamu berdua. Tapi pada masa yang sama, aku tak akan terus membenci kamu. Aku cuma mahu kamu lenyap dari hadapan aku. Sama seperti kamu melupakan aku, sekarang aku pula akan melupakan kamu. Selesai berkata, saya berpaling dan berjalan pergi. Saya mendengar jeritan Rasman dan Salina di belakang, tetapi saya tidak menoleh. Walau sekalipun. Sejak hari itu, saya terus tinggal di Pudu Sentral. Orang ramai tidak paham, kenapa pemilik dan chef restoran terkenal Dapur Asli Rahman masih menjadi gelandangan di Pudu Sentral. Chef, sekarang chef boleh tinggal di rumah yang selesa. Kenapa masih di sini? Tanya Daniel. Ini pilihan aku, Daniel. Dan ini juga hukuman untuk mereka. Rasman dan keluarganya jatuh ke dalam keputusasaan yang lebih mendalam. Sebulan kemudian, pasangan itu akhirnya meninggalkan Kuala Lumpur. Habar angin mengatakan mereka berpindah ke kampung. Mungkin menumpang di rumah saudara Mara. Restoran saya, Dapur Asli Rahman, menjadi sangat berjaya. Ia sekali lagi memenangi anugerah masakan berprestij, dan orang ramai terpaksa menunggu berbulan-bulan untuk mendapatkan tempahan. Namun, orang ramai tidak tahu bahwa chef terkenal itu masih tidur di Pudu Sentral, hanya beralaskan sekeping kotak cardboard. Saya tidak pernah mendedahkan identiti sebenar saya kepada sesiapa. Hanya Daniel yang tahu. Chef, betul ke chef nak terus hidup macam ni? Dendam chef kan dah berakhir. Belum berakhir, Daniel. Dendam ini masih berterusan. Selagi aku berada di Pudu Sentral, selagi itulah mereka tidak akan pernah terlepas daripada rasa bersalah. Itulah pilihan saya. Walaupun saya boleh memiliki rumah yang selesa, kekayaan, dan kemasyhuran, saya tidak meninggalkan Pudu Sentral. Karena disitulah penyempurnaan dendam saya. Beberapa tahun berlalu, saya masih tinggal di Pudu Sentral. Masa berlalu, dan saya kini seorang lelaki tua berumur 14 tahun. Restoran itu telah saya serahkan kepada Daniel,
Tetapi kadang-kadang saya akan ke dapur untuk menyediakan menu istimewa. Suatu hari, seorang pemuda mendekati saya. Wajahnya tidak asing. Anak kepada anak saya, cucu saya. Dia kini sudah dewasa. Di matanya, seolah-olah kenangan hari itu masih terpahat. "Atuk, siapa kau?" Tentu saja saya mengenalinya. Tetapi saya sengaja berpura-pura tidak tahu. "Saya, cucu Atuk." "Atuk tak ingat ke? Aku tak ada cucu. Aku tak ada anak." Air mata bergenang di mata cucu saya. Ayah dan ibu sekarang bekerja di sebuah ladang kelapa sawit di pedalaman Pahang. Setiap hari, mereka bekerja lebih 10 jam, mengangkat buah sawit, dan pada waktu malam, mereka mencari hasil hutan untuk menampung hidup. Mereka lari dari hutang dan akhirnya terperangkap di sana, tak ubah seperti hamba. Saya tidak berkata apa-apa. Tangan ayah sekarang dah merekah dan berdarah. Belakang ibu pula dah bongkok sampai tak boleh berdiri tegak. Dua-dua nampak macam orang tua berumur 80-an. Setiap malam, ayah meracau dalam tidur, menangis sambil memanggil nama Atuk. Melihat reaksi dingin saya, cucu saya menjadi lebih terdesak. Saya pernah coba pergi ke ibu pejabat franchise Atuk, tapi pengawal keselamatan halau saya. Saya dengar kabar angin Atuk masih tinggal di Pudu Sentral, jadi saya datang ke sini. "Kenapa Atuk masih di sini?" "Atuk kan dah kaya." "Karena disinilah tempat ibu bapak kau buang aku. Di tempat aku paling putus asa inilah. Aku mahu mereka ingat sampai bila-bila bahwa aku masih hidup." Cucu saya mengeluarkan sekeping gambar dari bagnya. Inilah keadaan ayah dan ibu sekarang. Di dalam gambar itu, ada 2 orang yang hancur lebur sehingga saya hampir tidak mengenali mereka. Wajah anak saya penuh dengan kedutan, bibirnya pecah-pecah. Menantu saya pula bongkok 90 darjah. Kedua-duanya dengan wajah yang terbakar dek matahari, sedang melakukan kerja berat di ladang kelapa sawit. Setiap petang, ayah dan ibu akan hidangkan makanan di hadapan gambar Atuk dan menunduk hormat. "Ayah, maafkan kami." Ayah akan berbisik ratusan kali. "Rumah kami sekarang cuma sebuah pondok usang. Kalau musim sejuk, kami bertiga kena tidur berpelukan supaya tak kesejukan." Saya hanya mendengar dengan wajah tanpa ekspresi. "Atuk, tolonglah kami. Tolonglah. Balik. Sampaikan pada ibu bapak kau, rancangan aku berjalan dengan lancar. Mereka campak aku ke Pudu Sentral, aku campak mereka ke ladang kelapa sawit, dan jangan sesekali muncul di hadapan aku lagi." Wajah cucu saya menjadi pucat. Kami betul-betul hampir mati kelaparan. Ibu sakit pun tak dapat pergi ke klinik. Ayah dah tak boleh tidur malam. Saya bangun dari tempat duduk saya. "Kau ingat di mana aku tidur dulu?" "Di atas lantai konkrit dalam suhu sejuk waktu malam, hanya berbekalkan sekeping kotak cardboard." "Ibu bapak kau masih hidup terlalu selesa. Penderitaan mereka tak sampai separuh pun daripada penderitaan aku." "Atuk, pergi. Jangan datang lagi." Selepas cucu saya pergi, saya kembali ke tempat saya. Di hadapan tangga Pudu Sentral. Kadang-kadang, orang yang lalu lalang akan melemparkan siling. Saya tidak pernah menyentuh uang itu. Di dalam akaun bank saya, ada lebih daripada Rp20 juta. Setiap minggu, saya dari jauh akan memantau keadaan ladang tempat anak dan menantu saya tinggal. Keadaan mereka semakin hari semakin parah. Rasman kini tidak dapat meluruskan pinggangnya dan berjalan seperti orang tua. Wajahnya yang dulu angkuh dengan sut mahal sudah tiada, kini hanya memakai pakaian kerja yang compang camping sambil mengangkat buah sawit. Keadaan menantu saya lebih menyedihkan. Wanita yang pernah berhias dengan barangan mewah dan mengajar cucu-cucunya bahwa atuk mereka kotor, kini menjadi buruh kasar di ladang. Tangannya kasar dan berdarah, wajahnya penuh kedutan. Bukan itu sahaja yang berubah. Pangsa puri mewah yang pernah menjadi rumah mereka kini atas nama saya. Kawasan perumahan mewah tempat mereka tinggal kini dipenuhi dengan cawangan restoran franchise saya. Di tapak restoran yang pernah diuruskan oleh Rasman, kini berdiri megah dapur Rahman. Semua yang mereka rampas dari saya ambil kembali. Dan saya merampas lebih banyak lagi. Dihambat hutang, mereka akhirnya melarikan diri ke ladang di pedalaman. Di sana, mereka hidup tak ubah seperti hamba zaman modern. Bangun jam 4 pagi dan bekerja hingga 10 malam, tidur di pondok usang. Musim sejuk mandi dengan air berais tanpa pemanas, musim panas diseksa nyamuk dan serangga. Mengingati apa yang mereka lakukan pada saya, semua ini adalah balasan yang setimpal.
Tetapi yang paling penting, mereka tidak tahu bahwa sayalah dalang di sebalik semua ini. Mereka hanya pikir nasib mereka malang, atau dunia telah membuang mereka. Mereka hanya tahu bahwa saya masih di Pudu Sentral, memerhatikan mereka sebagai seorang gelandangan. Setiap pagi, saya akan singgah di ibu pejabat franchise saya untuk menyelia perniagaan. Para pekerja memanggil saya pengerusi, tetapi menjelang petang, saya akan kembali ke Pudu Sentral, memakai pakaian gelandangan, dan duduk di sana. Orang bertanya, kenapa tinggal di sini, Pak Cik Kandah Kaya? Jawaban saya sentiasa sama. Ini tempat aku. Tempat aku paling putus asa, dan tempat anak aku buang aku. Selagi aku di sini, selagi itulah mereka tak akan lupakan perbuatan mereka. Beberapa hari lalu, saya mendapat berita dari ladang. Rasman jatuh sakit dan tidak dapat bekerja. Salina seorang diri terpaksa melakukan kerja untuk 2 orang, tetapi tubuhnya juga sudah diambang batas. Dikatakan mereka tidak punya uang walaupun untuk membeli sebungkus obat. Saya tersenyum mendengar berita itu. Aku masih menjadi gelandangan di Pudu Sentral. Ini adalah pilihanku dan hukuman untuk mereka. Selagi aku berada di sini, selagi itulah mereka tidak akan dapat tidur lena. Rasman, Salina. Di tempat kamu membuang aku ini, aku akan terus menyaksikan keruntuhan kamu sehingga ke akhirnya. Inilah pembalasan dendam yang sempurna. Inilah kisah saya. Kisah dendam seorang ayah yang dikhianati oleh anaknya, sebuah dendam yang tidak akan pernah berakhir. Selama-lamanya,